Rozi, lebih tepat lagi, ingin berkongsi pengalaman beliau yang dikatakan di sini menyeramkan. Dan mungkin kalau diceritakan kepada pendengar Misteri Jam 12 Casey, mungkin ada yang rasa seram, mungkin ada yang tidak. Tapi kalau kita terkena sendiri, barulah kita tahu. Sebenarnya waktu Kak Rozi mempunyai pengalaman ini, Kak Rozi suami satu keluarga lah. Kakak, suami dan 3 orang anak kakak. Kami seramai 5 orang telah pun pergi memancing di salah sebuah kawasan, salah sebuah tempat yang dikenali sebagai, di manakah agaknya, tempat Kak Rozi, suami, 3 orang anaknya pergi memancing. Tempatnya yang dimaksudkan adalah di kawasan Taman Labrador ataupun Labrador Park. Mungkin pendengar-pendengar Misteri Jam 12, khususnya yang berada di luar Singapura, yang berada di Malaysia, di Indonesia, mungkin tidak tahu tentang Taman Labrador. Dikatakan Taman Labrador inilah tempat berlakunya tumpahan darah apabila Singapura dijajah Jepun satu ketika dahulu. Di sana masih ada lagi kubu-kubu peperangan sewaktu zaman Singapura dijajah oleh Jepun. Banyak tumpahan darah, askar-askar yang mati yang berlaku di sana. Itu zaman silam, zaman dahulu kala. Dan zaman moden di Singapura, pernah juga berita melaporkan di akhbar, terjumpa seorang anak kecil, seorang bayi yang mati di dalam tandas di kawasan Labrador. Jadi itulah sedikit kaitan misteri dengan Taman Labrador di tepi pantai. Ini merupakan perairan Singapura dan Taman Labrador ini memang sesuai tempat orang memancing. Jadi situlah sedikit informasi untuk anda tentang tempat kawasan Labrador Park ini. Dikatakan memang berantai. Di sana juga ada sebuah rumah kosong. Tapi saya tak nak ke sana. Saya akan kembali kepada kisah Kak Rozi yang berkongsi pengalaman. Kata Kak Rozi, beliau mempunyai seorang anak yang berusia 6 tahun. Yang lainnya, anak gadisnya berusia 12 tahun dan abangnya berusia 14 tahun. Kami memancing dari petang Gizi sampailah ke malam. Pada mulanya bila petang hari ramai juga keluarga yang berada di sana. Tapi cuma keluarga kakak yang memancing. Yang lain cuma datang, duduk berbual, berpiknik, kemudian mereka pulang. Bila malam tu bergili-gili lah. Ada pasangan datang 2 orang, duduk di tepi, apa tu katanya di sini? Oh, duduk di tepi railing, Dan selepas itu sekitar pukul 11 malam, baru kakak perasan yang anak kakak berusia 6 tahun tidak kelihatan apabila kakak toleh kiri kanan depan belakang, tidak kelihatan Casey. Kakak menjadi takut. Kakak beritahu suami, Bang, Aiman mana bang, Aiman? Suami pun toleh Casey. Tanya anak satu lagi, Kakak, adik mana Aiman? Suami tanya pada anak, iaitu anak perempuan. Tanya abangnya pun tak tahu. Kemudian suami tinggalkan pancingnya. Suami kata pada 2 orang anak, kakak dengan abang duduk sini, jangan ke mana-mana, jaga barang abah dan juga mak. Faham tak? 2 orang anak 12 dan 14 tahun duduk di tempat memancing, jaga barang-barang pribadi. Suami ambil lampu suluh. Dengan kakak sambil berjalan pekik nama anak. Aiman! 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 Casey, kata Kak Rozi. Sambil berjalan, kakak mengucap, kakak istighfar, kakak baca apa yang tahu Casey. Kakak menangis. Tak dapat cari anak Casey, entah macam mana boleh hilang. Sedangkan setiap saat kakak pandang dia ada di tepi kakak. Suami pekik lagi. Aiman! Mula-mula kita berjalan menuju ke arah tandas. Kemudian, entah hati naluri sebagai seorang ibu begitu kuat. Kakak kata pada suami, Bang, kita patah balik bang, jalan dekat belakang bukit tu bang. Takkanlah Aiman jalan sampai sana. Tak abang, saya rasa macam kat sana bang. Jadi kita jalan pusing. Di sana tu
Ada satu walkway kiri kanan hutan, Casey. Kalau kita naik ke atas, itu merupakan kubu peperangan Jepun. Jadi semakin lama semakin tinggi, semakin dekat dengan kubu, semakin gelap, semakin sunyi dibuatnya. Bila tengok jam, hampir-hampir 12:30 malam, Casey, setelah penat mencari. Pekik lagi nama anak. Tiba-tiba, Casey, kakak dengar suara anak kakak Aiman menangis. Aiman! Kakak cari. Casey, rupa-rupanya anak kakak berada dalam satu kawasan di mana dia harus naik tangga dan duduk di atasnya. Bila Kak Rozi nampak, kata Kak Rozi, anak sedang duduk di atas, kakak panggil Aiman. Kakak menangis. Suami dengan segera panjat tangga, lompat sana lompat sini untuk mendapatkan anak. Hairan, budak 6 tahun, Casey, boleh naik tangga kemudian lompat begitu jauh untuk ke kawasan yang dia duduk. Kemudian bila suami sedang dukung anak, ini dia yang Kak Rozi nak ceritakan. Casey, bila suami sedang dukung anak kakak, anak menangis, di belakang suami, kakak nampak, Casey, ada susuk tubuh seorang lelaki yang berpakaian seolah-olah sama macam askar Jepun. Bila kakak nampak, kakak diam dan tak nak pandang buat kali kedua. Suami kakak nak cuba lompat, tapi Aiman berat. Takut-takut tak sampai untuk melompat. Suami panggil, "Sini, sini." Kakak datang. Suami dengan perlahan-lahan turunkan anak dari atas ke bawah. Pegang pinggangnya, kemudian naik sampai ke tangan lengan, kemudian dilepaskan. Kakak dapat selamatkan anak kakak Aiman. Kali kedua kakak dongak ke atas. Belakang suami tak ada apa-apa, tapi suami, alhamdulillah, kata Kak Rozi, dapat lompat, Casey. Kemudian suami dengan segera turun tangga. Kita berjalan. Bila jalan dapat rasakan sesuatu ada di belakang kami. Itulah pengalaman, Casey. Kakak, suami, anak beranak diganggu ketika kami memancing di kawasan pantai Labrador. Terima kasih. Saudara.